Assalamualaikum, nama saya Nurul Kalisha. Saya berumur 10 tahun. Saya berasal dari Ipoh, Perak. Saya tinggal di stesen 18. Saya sekarang di Sekolah Pangkalan Pego. Sebelum ini saya sangatlah kritikal dan saya sangat teruk. Tapi selepas saya jumpa Ustaz, saya sangat okey dan sangat baik. Saya makan minyak kelapa darah dan pijak. Kedua guru ini sangat bagus. Dan kalau korang ada penyakit macam saya, korang cubalah ini. Memang sangat bagus. Korang kena makan ini. Memang sangat bagus. Kelapa darah ni rasa dia memang agak pahit sikit, tapi bila lama-lama memang sedap. Lepas tu ini pijak ni korang kena sapu di dada. Lepas tu korang kena sapu dengan air. Lepas tu korang makan ni 2 kali dalam subuh, tengah hari, petang, malam ataupun maghrib dengan isyak. Korang kena makan ni. Ini untuk makan, yang ini untuk sapu. Okey, itu saja. Bye-bye. Terima kasih. Sama-sama.